ada dekat depan. Baru dia kasih naik tadi. Dia gantung tu forklift. Agak bising kawan-kawan. Ini excavator. Gantung tu forklift tadi. Agak bising, minta maaf. Okey, sekejap lagi saya akan bawa kawan-kawan tengok jalan dekat Genting ni macam mana. Okay. Dan sekejap lagi saya akan bawa kawan-kawan tengok macam mana ini excavator dan ini forklift saya letak. Okey, selepas saya sambung, who's next? Ayo.